Potong oh, pisau kan. Oh, tolak. So, bila tolak, jadi macam ni. Duit tak nyawa. Wah, duit tak nyawa kan? Satu ni dah boleh. Dah boleh tolak. Oh. Boleh. Oh, itu kalau benda tapi, tu. Reaksi gitu tu memang takut. Bila pegang, nampak. Ayah ni. Itu pula ya. Oh, ah, betul pusing. Jahat. Ui. Kan, ini bawah ni tajam. Kan? So kita tekan atas ni. Oh, tolak pisau. Oh, kan. Tolak. So bila tolak jadi macam ni. Orang bagi pisau kan. Adakah kita patut dekat dengan dia ke? Kita kan mundur punya. Kan? So kita mundur tu untuk kita. Tak apa Amin. Buatlah. Tak nak tengok. Tak buat. Aku kalau nak ikut, kalau nak ikut betul-betul ni aku dah mati dah. Jadi kita kena macam situasi kena nak kena rompak ataupun ugut so bagi bagi duit. Kita tengok orang tu dulu macam ni. Dia orang kalau dia pegang pisau, gigil. Itu kecua. Itu kita yang kena hati-hati. Takut dalam keadaan yang macam tu dia boleh macam tiba-tiba cak. Tapi kalau orang yang datang ni pegang kan. Keras je. Tengok environment pula. Agaklah saya suka macam ni kat dinding. Oh, selamat. Tapi kalau rempah macam ni tak ada environment dinding. So, cak dia boleh pergi. Nak belak. Kalau dia ni pun, Nabi boleh masuk ke dalam balik. Oh. So, dah tak kena. Oh. So, kalau macam ni, dia boleh kena lagi. Okay. Okay, untuk lelaki, bagi tengah tu function ke? Function. Kan? Function. Kalau saya lutut ni je. Si lelaki kan? Lah. Buat yang dia beri yang tangan tu, dia tak rasa lagi. Duit tak nyawa. Wah, duit tak nyawa kan? So, tangan kita kena angkat. Nampak? Satu ni dah boleh. Dah boleh tolak. Boleh. Oh, itu kalau tapi reaksi gitu tu memang takut. Dia dah pegang. Yang ni. Itu lah aku kena tadi. Kau tahu bukan main-main kan. Ini berlakon tau ni berlakon. Gila macam mata isa telefon dia datang kan. Tekannya. Ni. Kedudukan dia mana? Sini atas halkum, bawah halkum macam mana? Sini. Dia curi aku sikit dia aku ajar. Dia tak kena. Tadi pegang apa sekarang sakit dia. Orang perempuan nak protect diri. Apa dia patut buat kalau dia kena attack? Pegang-pegang je. Kau nak rumah dah. Pasal takut-takut ni boleh. Oh. Jom kita buat yang kalau serang daripada belakang. Kita kena ambil. Waktu ni doom. Pegang apa tu? Ui, real lah. Hari ni kita kena tenang. Yang ni boleh. Pam je, dia dah lemak. So yang ni kan, kita ambil ni. Sudah. Ui. Tak terfikir yang tadi tu. Kaki bawah tu. Kalau ni, pistol. Kan, duit tu nyawa. Pulang ya. So dia akan pegang tu kan. So sama je. So tembak dia sendiri kan. Pokok tu. Dua lawan seorang. Kalau dua lawan seorang ni, kita tengok yang dia tak sini-sini dua-dua tu berani lah. Kita tengok siapa yang depan dulu. Dia takkan duduk sama ni. Masuk, faham? Ya awak nak masuk lagi. Dah kena dah ni. Dah ni, saya dah pegang ni. Jom. Awak nak masuk kat mana? Awak nak pukul saya kat mana? Tak lupai lah. Waktu tu saya kau main macam ni. Memang tak. Memang dia pusing aku je lah. Ya, Juri kan? Dah pegang macam ni? Ya, ni lah. Memang. Bila dia pegang dia, kita kena pegang macam ni. Nampak? Oh. Okay, so untuk lebih dia sakitkan lagi, kita tarik ni. Sakit. Betul. Oh. Betul pusing. Jahat. Sama kalau kita pegang macam ni. Kita pegang macam ni. Dua jari. Jadi kalau kita pegang. Aku tahu dia kena lah. Buat sekali lagi. Contoh. So kalau untuk yang macam ni, kan? Kalau dia dah cekik kita macam ni, kan? Kita nak buat dua. So kita pulas. Dia dalam macam ni, kita pulas. Kita ambil ni.
Ambil ulas. Ah, so waktu ni ada kena. So bila kita pulas tu, dia tak kena apa dia. Kalau orang tu yang kita boleh terus ayunkan tu yang berbamkan ke lantai. Oh, yang tu. Tak payah. Tak betul. Contoh. Masuk tangan ni nampak. Masuk tangan ni. Ah, so boleh eh. Tapi ni patah tu kalau saya buat tadi. Oh, ya. Ah, kalau saya dah ni. Dom ni patah. Oh. Kalau yang nak terbalikkan tu yang jenis tak patah boleh buat. Boleh. Kau cuba kau. Kau minta. Kau yang minta. Tak. Dia yang minta. Nanti tadi saya lompat eh. Contoh kita dah dapat sini. So kita masuk jelah. So kalau gerak laju tu tadi, dia akan jatuh pinggang ni dulu. Oh. So kalau pinggang out lah. Oh, bau juga eh. Ni berat-berat je ni boleh? Boleh. Aku dah buat berat-berat. Dah lah tadi dah tunjuk contoh. Nak tengok teknik walaupun berat macam mana pun Jufri tetap boleh pusingkan juga. Ni boleh. Ambil kau terangkat Siul. Dia semua teknik je. Hebatnya awak.